Mak. Oh, Mak. Mana pula poye orang tua ni? Sonyak je. Dah lolak agaknya. Mak. Capa pula kalau Mak lomak tengah malam buta ni? Capa dia tu? Ujang, anak Omak. Kau Ujang? Iyo, Ujang. Alahai anak Omak, alahai anak Omak, balik juo kau Ujang, oi balik ke kampung. Balik juo kau Ujang, oi balik ke kampung. Alahai anak Omak, alahai anak Omak, lamo bona kau Ujang, oi boi merantau. Tak ada berita pun kau kirimkan. Alahai anak Omak. Iyolah kau jadi soja aja. Habis Omak. Abi, apa pula kojok kau? Jual dadah. Ah, Omak ni dosa ya. Jangan Omak. Bila pula beranak eh? Nikah eh pun belum. Eh kau yang tak nyampe-nyampe. Bila tak ada nikah, Mak? Iyo. Jauh. Suka mana kau, Jang? Apa tak suka eh, Mak? Anak lima tunggu dia orang. Ini pula darah. Jauh kisah tu.